di YouTube dan Facebook page aku lah. So hari ni hari Abah-abah pun nak beli mainan juga. Yo, Assalamualaikum, selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang dan selamat malam kepada semua. Nama aku Eddy dan selamat datang ke channel aku, eddyfazly, di mana hari ni dalam segmen MenanAbah kita nak buat packing ataupun unboxing MenanAbah, iaitu rig gaming dan editing. So sebenarnya gaming lah. Aku sebenarnya target buat rig ni untuk editing dan streaming game Switch aku. Kau nampak ada Switch kat belakang kan? So aku tak into gaming PC sangat sekarang, since aku lebih kepada Nintendo Switch dan aku lebih kepada editing video YouTube aku lah. So kalau kau belum subscribe channel aku, kau boleh klik butang subscribe kat bawah ni. Pause itu kan, kau boleh klik butang subscribe, tekan butang notification dan kau boleh like video ni. Kita cuba try banyakkan like video lah. So konsepnya, aku sebelum ni pakai laptop i5, laptop HP Pavilion. Laptop tu sebenarnya dah cukup elok dah untuk aku, tapi aku tak boleh edit video lebih daripada 720p. So kualiti video aku agak terhad lah. Dan kebetulan aku memang melakukan kerja freelance di Fiverr. Dan bulan lepas aku berjaya mendapat lebih kurang 50 job di Fiverr untuk kulit album lagu, dan aku berjaya hasilkan 2000 USD dari Fiverr semata-mata. So dekat situ bajet keluar untuk wujudnya impian aku untuk membuat editing dan streaming rig ni lah. So kalau korang berminat atau pasal Fiverr, aku akan letak link kat atas ni, aku tak pasti sebab angle macam jauh sangat. Korang boleh tengok macam mana cara untuk buat duit dengan melakukan atau menjual skill dan servis korang di Fiverr. So kalau korang tak faham, kau boleh komen kat situ lah, tanya aku akan cuba jawab sebaik mungkin. Jadi hari ni aku baru je ambil aku punya PC ni dekat Asahi Melawati Mall, dan terima kasih kepada Firdaus, aku punya sales assistant yang sangat membantu, sangat efisien, dan aku rasa dia sangat jujur jugalah. Sebab aku memang masa first day aku datang kedai tu, aku memang noob gila pasal PC. Last aku buat PC 10 tahun lepas. So bayangkan betapa noobnya aku. Si Firdaus ni sangat banyak membantu ajar aku pasal PC ni balik lah, untuk refresh diri aku, sebab aku tak up to date langsung. Aku memang dah abaikan sejak aku ada laptop tu. Aku pakai laptop tu sampai lenjan habis lah, dan aku dah jual pun laptop tu untuk dapatkan budget, extra budget untuk PC ni lah. Oh my god. Jadi roughly aku dah spend lebih kurang 6,000 untuk PC dan monitor dua ni. Aku rasa sebelum kita unbox desktop aku, kita tengok dulu apa benda yang aku beli lah secara partial ni lah. So kita ada Ryzen 7 AMD, aku punya processor 3700 tak silap aku kan. Aku memang noob gila babe. Ni aku percaya habis dekat Firdaus tu dengan kawan-kawan aku lah yang ajar aku pasal PC. So kita ada Ryzen 7 3700, kita ada motherboard Gigabyte B45, kita ada motherboard Gigabyte Aorus B450 Aorus M. Dan ni pun aku cakap dia, aku nak yang okey lah, just nice. Sebab target aku adalah untuk dapatkan PC yang power tapi basic. So dekat situ wujudnya budget yang dia tolong aku lah untuk cover kat situ, kat sini kan. So kita ada graphic card GPU Zotac Gaming GeForce RTX 2060. Kalau tak susunan kat sini lah, supaya korang nampak apa yang telah aku habiskan duit aku. Dan kita ada power supply KCAS 650GM 80 plus gold. So power supply ni asalnya tak silap aku cari yang murah jugalah. Aku cari yang 500 watt je, tapi banyak member aku cakap elok ambil yang lebih kan. Jadi macam biasa aku percaya je. Kau bayangkan bajet aku untuk PC ni awal ni hanya 3,000 untuk desktop saja. Dan monitor memang 800 lah aku bajet untuk 2 monitor. So end up aku spend 5,000 untuk PC. Dan itu agak mengejutkan lah untuk aku jugalah. Dan kita ada apa ni? Oh, kita ada coolant. Apa panggil benda ni? Liquid CPU cooler untuk coolkan aku punya processor. Akhirnya sebab
dia punya, orang kata stok cooler dia tak cukup sejuk lah, takut heating etc. Aku tak tahu sangat lah. So kalau korang ni pakai PC, please jangan jangan kecam aku lah. So sorry lah sebab noob sangat. Okay, aku letak ni semua kat sini. So saya kasar je kat sini. Aku akan letak detail list ni selepas ni, so korang boleh tengok dengan lebih jelas. Dan aku habis, macam aku cakap tadi, lebih kurang 6,000 untuk kesemua ni, termasuk dengan ni. Dan ni aku beli second hand dengan member aku. Aku beli Logitech C922 Pro dengan Ama Kecap. So kalau korang tahu channel Kecap, Ama tu member aku, member sekolah aku. So aku berjaya pujuk dia untuk jual dia punya webcam, sebab webcam ni dah harga tak masuk akal di pasaran sekarang. Jadi aku boleh dapatkan ni dengan harga yang below market value sekarang. Jadi thanks Ama, dan thanks kepada Asahi Melawati Mall. Walaupun korang tak sponsor aku dah email korang tau, tapi korang tak reply. Tapi aku rasa si Firdaus tu layak dapat promosi di video ni lah. So kalau video ni kekal lama di YouTube, aku harap murah rezeki si Firdaus lah. Sebab aku tak tahu kenapa, tapi aku rasa seronok berurusan dengan dia sebagai seorang customer lah. So thank you Firdaus daripada Asahi Melawati Mall. Dan ini aku punya basic rig aku lah. Aku akan share list dia, jangan risau. So kalau korang dah ready, jom kita unbox ni dan letak dia di tempat yang sepatutnya lah. Jom. Okay, so aku dah try on. Itu dia, lid lap dia. So wire serabut tu korang abaikan dulu. Aku akan ambil gambar data macam mana aku dah susun dan buat lighting yang baik untuk keseluruhan PC aku. So aku akan tengok video ni sampai habis lah. Dan list aku akan sertakan juga. Aku tak pasti aku dah letak belum. Jangan risau, aku akan share list sekali. Cuma masalah sekarang ni, aku baru tahu yang HDMI dia ada satu je sekarang. NANI? So hari tu aku tak boleh nak share video sambungan dia directly, sebab masa tu monitor kedua aku punya tak mempunyai kabel yang directly cocok ke aku punya GPU, disebabkan GPU aku ada satu saja HDMI dan 3 DP. Jadi aku kena beli adapter. Aku beli dekat Asahi dengan harga RM35 dan alhamdulillah dia boleh terus pakai lah. So aku pakai dual monitor 24 inci Acer, dan unboxing dia pun aku dah buat sebelum ni. Aku akan letak link dekat atas ni kalau korang nak tengok. Bagi aku monitor dual ni sangat best lah, sebab dia IPS, even though dia hanya 75Hz, bagi aku cukup untuk aku, sebab aku tak main game yang padu-padu sangat lah. Aku main game Switch saja dan streaming di sini sajalah. Dan kedua monitor ni berharga lebih kurang dalam RM780 tak salah aku. Tapi aku akan share spek dia dengan harga secara kasar supaya kau boleh tengok dan supaya kau boleh rujuk lah. Most likely aku rasa berpuas hati dengan workstation ni, dan ini adalah workstation aku lah. So aku akan maintain macam ni lah. Aku punya target untuk buat PC ni sebenarnya adalah untuk editing dan streaming di YouTube dan Facebook page aku lah. Editing pula, aku buat editing design dan juga editing video YouTube aku lah. Dan memang aku rasa performance dia sangat better berbanding dengan aku punya laptop sebelum ni, iaitu i5 7 Gen, di mana aku render video berdurasi 15 minit pada kualiti 720p. Ia memerlukan masa selama lebih kurang sejam lebih untuk render video tersebut. Tapi bila aku pakai PC ni, aku render video 108p dengan durasi 22 minit. Ia hanya render tak sampai 20 minit. So bayangkan betapa pantasnya dia dengan kualiti yang lagi better. So memang puas hati so far, dan aku boleh multitasking bila rendering dan buka Photoshop dengan sangat ringan. Dan even aku turn on, turn off PC tu sangat laju, mungkin sebab laptop aku dah lama. So dia punya perbandingan tu sangat ketara lah, macam langit yang bumi lah, aku tak tipu lah. So bagi aku perbelanjaan ni agak berbaloi kalau dia boleh datang aku hasil dengan kualiti video dan efisiensi dalam menghasilkan video dengan lebih baik lah. Sebab aku minta nak pakai PC ni untuk jangka masa dalam 4-5 tahun tanpa aku perlu upgrade, dan ini spek yang dia rasa sesuai untuk aku pakai buat masa ni lah. So aku rasa berpuas hati, sebab even keyboard pun aku pakai keyboard basic je. Aku pakai keyboard Alcatraz, tak salah aku, Jelly Bean Alcatraz Jelly Bean. Dan headphone aku pakai Edifier G2. Aku ada buat unpacking juga, aku boleh letak link kat atas ni. Aku pakai capture card pun, capture card Evermedia LGX2 yang aku beli, aku rasa bulan lepas atau 2 bulan lepas. Itu pun aku buat unboxing juga, ada link kat atas ni juga.
Dan most likely inilah workstation yang aku pakai untuk YouTube aku dan untuk streaming aku lah. So aku akan letak description details dia selepas ni untuk korang hadam dan boleh korang take out lah mana yang korang nak pakai, nak edit ke. Itu terpulang pada korang, dan harga tu adalah harga semasa sekarang ni. So dia mungkin akan naik, dia mungkin turun. So kau kena refer kat Asashi jugalah. Kau boleh check it out dengan Firdaus lah. Kau pergi Asashi Melawati Mall tu, kau cari Firdaus dia. Aku suka dia efficient lah, dan dia sangat membantu untuk abah-abah yang noob macam aku ni lah. So aku harap korang enjoy tengok video ni. Aku harap video ni membantu korang kalau korang masih blur-blur pasal komputer, dan aku pun sendiri tak pandai sangat pasal komputer. So perjalanan aku dalam memahami konsep performance komputer yang konsep baru ni sangat menarik. Jadi kalau korang belum subscribe channel aku, klik butang subscribe kat bawah ni. Kau boleh like page Facebook aku dalam description di bawah, dan support lah channel aku. Aku akan buat banyak unpacking kat Pokemon dan juga unpacking gadget-gadget yang aku akan buka sepanjang perjalanan aku lah. So thank you guys. Aku harap korang enjoy, dan cantik kan aku punya workstation kan.